cantik eh. Cantik sikit. Mama ambil kerongsang lah. Ayah tak ambil kerongsang. Mama suruh ambil kerongsang. Mak dia. Mak dia. Kenapa tak cakap? Dah makan. Kembang kucuk, kembang kucuk. Cucu pertama. Cucu pula tetamu, tetamu pertama. Untunglah kita. Saya lah orang pertama sampai. Ding dong. Ding dong. Demam. Tak masak ya. Eh, kita raya. Kita raya rumah dia lah, hari pertama. Wow. Uish, Allah. Dapat nasi ipit lah. Bagus. Nama banyak kata aku pada mati ni tak? Ha? Komplain? Komplain lah kamu rajin. Dia nama banyak. Ya. Sama nak raya. Kenapa raya kat KL dia? Nasi. Nasi. Ha? Tak? Tak ada buat live pun. Mana tahu dah berat ni? Paus kan? Saya dapat paus. Raya. RM1. Oi, 100.